Madu ni dia boleh ambil dua cara. Satu, sama ada kita ambil madu tu sendiri ataupun kita boleh buat dengan tambahkan dengan sumber-sumber berkhasiat lain. Contohnya seperti herba limau, lemon contohnya untuk masalah batuk dan sebagainya. Dan ada kajian yang telah diterbitkan dalam penerbitan antarabangsa dalam jurnal menunjukkan bahawa madu yang dicampur dengan lemon dia sangat berkesan membunuh bakteria Staphylococcus, bakteria yang terlibat dengan masalah batuk dan masalah keradangan dan sebagainya. Tapi ikut kaedah yang betul lah. Contohnya kalau kita nak sediakan madu dengan lemon, apa yang perlu buat ialah kita perlu ambil bahagian kulit lemon tadi. Kita letak madu dan biarkan selama sejam. Biarkan selama sejam baru kita tambah jus dia. Itu caranya. Sebab madu ni dia tidak boleh bekerja dalam keadaan persekaran yang masam sangat. Sebab dalam madu ni dia ada enzim. Enzim ni dia boleh bekerja dalam keadaan yang tidak terlalu asid dan juga tidak terlalu alkali.